Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini dapat kita meneruskan lagi kuliah fardu ain, di mana pada malam ini seperti yang Umi sebutkan tadi kita akan kita akan belajar berkenaan sifat salat Nabi. Okey. Sifat salat Nabi ini sebenarnya bagi mereka yang biasa belajar kitab hadis, belajar atau buka kitab-kitab hadis, sebenarnya dia bukan satu perkara yang barulah. Okey. Kalau kita buka kitab-kitab hadis, kita akan jumpa ni sebutan sifat solat Nabi. Okey. Apa maksud sifat solat Nabi ni? Maksudnya sifat bagaimana cara Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan solat. Okay. Bagaimana cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan solat. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam sebuah hadis, "Shallu kama raaitumuni usalli." Sembahyanglah kamu sebagaimana kamu melihat aku sembahyang. Ya. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah suatu ketika, ini pada zaman awal ketika Nabi mengajarkan solatlah, Nabi sallallahu alaihi wasallam dia solat di atas mimbar. Nabi pernah solat di atas mimbar. Nah, Nabi sembahyang di atas mimbar, maksudnya di tempat yang tinggi lah. Di zaman Nabi, mimbar Nabi itu hanya 3 anak tangga, itu saja mimbar dia. Bukan macam zaman sekarang, mimbar dia terlampau tinggi kan. Jadi kalau di zaman Nabi naik di atas mimbar tu, Nabi solat di atas tu. Ya. Kemudian setelah habis sembahyang tu, Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, "Sesungguhnya aku lakukan perkara ini agar kamu dapat mengikuti aku sebagai makmum dan agar kamu tahu bagaimana cara aku solat." Bagaimana cara solatku, tata cara solatku. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan bagaimana cara melaksanakan solat. Dahulu memang saya sendiri mula-mula sekali saya baca kitab sifat solat Nabi, memang saya rasa teruja dan terus amalkanlah. Tapi sebenarnya dalam sifat solat Nabi ini memang ada khilaf lah, ada ikhtilaf di situ. Sehingga tu kita dalam tata cara solat ni kita tidak boleh terlalu jumut lah. Jumut ni apa? Macam sempit. Okey, kita mau satu cara saja. Cara lain semua tidak betul. Jadi itu itu yang tidak betul lah, bila mana kita mengatakan cara orang lain itu tidak betul, cara kita yang betul. Okey. Jadi cara yang cara sifat solat Nabi ini memang ada berbagai-bagai. Cuma kita belajarlah setakat apa yang kita tahu. Apa yang saya sebutkan ni maksudnya daripada hadis-hadis Nabi. Sebenarnya saya akan sebutkan juga mazhab Syafi'i lah. Ya, saya akan sebutkan yang mazhab Syafi'i juga supaya kita semua sedia maklum ini mazhab Syafi'i. Okey. Yang pertama, kita ulang balik juga ni sebenarnya. Dalam mazhab Syafi'i rukun solat ada 13. Kan? Rukun solat ada 13. Yang pertama niat, yang kedua berdiri. Okey. Kalau niat tu hadisnya apa? Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya setiap amalan bergantung pada niat dan sesungguhnya setiap seorang akan mendapat ganjaran berdasarkan apa yang diniatkannya. Okey. Kemudian berdiri, apa dalil berdiri? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Shalli qa'iman." Hendaklah kamu solat dalam keadaan berdiri. Fa illam tastati' fa qa'idan. Jika kamu tidak mampu maka duduklah. Fa illam tastati' fa 'ala janbin. Maka jika kamu tidak mampu juga, maka solatlah di atas lambung kanan. Lambung kanan ataupun duduk dan seterusnya lah, sehingga cara yang kita termampu. Hadis riwayat Al-Bukhari. Okey. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asal solat adalah secara berdiri. Cuma bila berperang kan, di zaman Nabi bila berperang mereka boleh solat sambil berjalan, sambil berlari pun ada. Itu namanya solatul khauf. Solatul khauf, kalau kita buka kitab hadis kita akan jumpa ada bab solatul khauf, maksudnya solat ketika dalam keadaan takut atau dalam keadaan berperang.
Okey. Kemudian berdiri itu tidak cukup hanya berdiri, wajib kita berdiri menghadap ke arah kiblat. Ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah." Kerap kali kami melihat engkau wahai Muhammad berulang-ulang menengadah ke langit. Kami pun membenarkan engkau berpaling menghadap kiblat yang engkau sukai. Oleh itu, palingkanlah mukamu ke arah Masjidil Haram, tempat letaknya Ka'bah. Di mana sahaja kamu berada, maka hadapkanlah muka ke arahnya. Surah Al-Baqarah ayat 144. Okay, pada zaman awal diperintahkan solat, asalnya solat menghadap ke arah Baitul Maqdis. Menghadap ke arah Baitul Maqdis. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebenarnya lebih suka kalau sekiranya kiblat tu menghadap ke arah Ka'bah. Kan? Sebab apa? Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah pergi ke Madinah, maka orang-orang Yahudi mengejek Nabi. Orang-orang Yahudi dia ejek Nabi. Engkau ni ya Rasulullah, kan? Ini kita punya bahasalah. Engkau ni mengajak kepada agama engkau. Tapi bila solat kamu menghadap ke arah kami punya kiblat, yaitu di Baitul Maqdis. Itu kiblat orang-orang Yahudi, kan? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam itulah yang dimaksudkan dalam surah Al-Baqarah ini. Nabi selalu menengadah ke langit, wajah Nabi ke langit, berdoa, minta kepada Allah supaya mohon supaya kiblat tu dipalingkan, dihadapkan ke arah Baitul Haram ataupun di Ka'bah di Mekah lah, kan? Sehingga akhirnya Allah pun tunaikan dengan diturunkan surah Al-Baqarah ayat 144. Rukun yang kedua takbiratul ihram. Takbiratul ihram, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miftahus shalah at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Kunci solat itu adalah bersuci, permulaannya adalah takbir, penghujungnya adalah memberi salam. Hadis riwayat At-Tirmizi dan Abu Daud. Okay? Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kunci solat itu adalah bersuci. Kemudian wa tahrimuha, yang mengharamkannya, apa maksud mengharamkannya? Itu sebab kita sebut takbiratul ihram. Ihram tu haram. Okay? Wa tahrimuha at-takbir. Maksudnya yang mengharamkannya adalah takbir. Bila kita angkat takbir, maka haram kita melakukan apa-apa jua perbuatan selain daripada solat. Wa tahliluha, dan yang menghalalkannya adalah at-taslim. Yang menghalalkan maksudnya telah apa yang dilarang semasa dalam solat, maka selepas habis solat, selepas kita beri salam, maka tidak lagi haram. Dia menjadi halal semula. Okey, jadi itu dalil takbiratul ihram. Kemudian membaca surah Al-Fatihah. Ini rukun kita kena ingat yang rukun ni. Dalilnya adalah la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah solat bagi sesiapa yang tidak membaca suratul Fatihah. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Kemudian rukuk menjadi rukun kerana setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran, Nabi sallallahu alaihi wasallam berhenti. Lalu Nabi pun mengangkat kedua belah tangan, mengucapkan takbir, lalu Nabi pun rukuk. Okey? Nabi angkat tangan, kemudian Nabi rukuk. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Dan hadis riwayat Abu Daud dan Al-Hakim menyatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sunnah Nabi yang jarang ataupun sebahagian kita mungkin ada yang tidak tahu yang ini sunnah. Apa dia? Yaitu berhenti seketika sebelum rukuk. Habis saja kita baca, contoh kita baca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Terus Allahu akbar. Yang sunnahnya apa? Kita berhenti dulu sekejap, baru Allahu akbar. Sebab dalam hadis Nabi itu jelas disebut bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam berhenti seketika. Nabi berhenti seketika. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tsumma rka' hatta tatma'inna raki'an." Kemudian rukuklah kamu sehingga tatma'inna, tenangnya rukuk. Sehingga dalam keadaan tenang. Maksudnya tatma'inna, tama'ninah. Okey, hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Bila kita rukuk, semualah perbuatan dalam solat ni, rukuk, sujud, i'tidal,
Okey, duduk antara dua sujud. Semua wajib ada tamakninah. Kenapa? Kerana berdasarkan sebuah hadis, apa nama hadis tu? Pencuri solat. Biasa orang sebut hadis pencuri solat kan. Ada seorang lelaki di zaman Rasulullah, dia solat. Lalu habis dia solat, dia ingin keluar dari masjid. Nabi kata, engkau belum solat lagi. Kau belum lagi solat. Maka dia pun solat lagi. Lepas tu dia, habis dia solat, dia pun ingin keluar dari masjid. Nabi kata, kau belum lagi solat. Dia pun solat lagi. Okey. Lepas tu kali yang ketiganya dia mau keluar masjid. Nabi kata, kau belum lagi solat. Akhirnya barulah lelaki tadi berkata, saya tidak tahu lagi bagaimana cara solat yang lebih benar dari ini. Maka Rasulullah SAW pun mengajarkan, di tengah-tengah hadis tu Nabi mengatakan, "Tsummarka tatma'inna raki'an." Semoga kemudian engkau rukuk dan tenanglah terlebih dahulu. Kemudian i'tidal, tenanglah terlebih dahulu. Kemudian sujud, kemudian tenanglah terlebih dahulu. Para ulama mengatakan tempo tenang sekadar membaca tasbih ataupun zikir sebanyak 1 kali lah. Maksudnya subhana rabbiyal a'la sekali. Itu sekurang-kurangnya. Tapi paling baik kita bacalah 3 kali sebagaimana yang Nabi baca. Okey. Dalam hadis Nabi lagi disebutkan bahawa Nabi SAW apabila rukuk, Nabi rukuk dengan meluruskan belakangnya. Lurus dia betul macam ni. Betul-betul lurus belakang, sehingga kalau sekiranya dituang air, diletak air di belakang Nabi, maka air tersebut tidak bergerak-gerak atau tidak tumpah, tidak jatuh. Hadis riwayat At-Tabrani. Dan kepala Nabi ketika rukuk, kepala tu disebut dalam hadis riwayat Muslim bahawa Nabi tidak mendongakkan, tidak juga tunduk. Nabi tidak dongak, tidak, maksudnya tengah-tengah lah. Tengah-tengah. Kalau kita ni biasa, kita tengok kaki. Ada yang tengok kaki. Sepatutnya tengok tempat sujud. Tapi biasa kalau kita tengok tempat sujud, nanti terdongak juga. Artinya mata saja kita pandang ke tempat sujud, tapi kepala tetap dalam keadaan lurus. Itulah sunnah Nabi dalam solat. Yang keenam, rukun solat, i'tidal, bangkit daripada rukuk. Okey. Aisyah radhiyallahu anha berkata, "Fakana idza rafa'a ra'sahu minar ruku'i lam yasjud hatta yastawi qa'iman." Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat kepalanya daripada rukuk, maka baginda tidak akan sujud sehingga baginda berdiri tegak. Okey, sampailah Nabi berdiri tegak. Okey. Sebenarnya hadis ni riwayat Imam Muslim. Cuma sebenarnya hadis ini ada lagi satu lafaz yang lain, thumma rfa' hatta ta'tadil qa'iman. Kemudian angkatlah kepala engkau sehingga engkau pun i'tidal dalam keadaan qa'iman, berdiri. Dari perkataan qa'iman sini berdiri, terbitnya ataupun keluarlah pendapat para ulama yang begitu sangat banyak tentang apakah yang dimaksud dengan qa'iman. Bukan terlalu banyak lah. Maksudnya ada 2 pandangan. Ada pandangan yang pertama, qa'iman di situ adalah berdiri dalam keadaan asal. Berdiri dalam keadaan asal berdiri. Iaitu tangan berada di sisi sini, di pinggang, di tepi lah, maksudnya lurus macam orang berdiri tegak. Macam orang yang jaga sedia kan, jaga sedia, kita tangan kita berada di sisi. Itu berdiri. Itu menurut mazhab Syafi'i dan yang lain-lain lah. Kecuali mazhab Hambali. Mereka memaksudkan ataupun mereka menafsirkan maksud qa'iman di situ adalah berdiri seperti sebelum rukuk. Berdiri seperti sebelum rukuk. Suatu dulu masa saya di Johor dulu. Mula-mula saya pergi Johor lah pertama kali. Di Kersani, di Segamat tu kan. Belajar di sana. Jadi ada seorang yang kira tenaga pengajar kami di sana lah. Ada seorang Ustaz Ahmad nama dia. Dia belajar di Mesir. Kalau dia sembahyang, saya tengok, saya pun pelik. Setiap kali dia sami'allahu liman hamidah, dia letak balik tangan dia tu. Dia letak balik tangan dia. Sami'allahu liman hamidah, dia letak balik di antara dada dan pusat ni. Okey, dia letaklah macam berdiri, macam biasa. Asal dia sembahyang, saya tengok betul kah ustaz ni? Dia lupa kah ustaz ni? Betulkah dia sembahyang ni begini kan? Takut dia tersalah kali ni. Tak pernah terfikirlah dan tak pernahlah saya tegur. Saya diam-diam saja. Tapi akhirnya bila sudah belajar, ternyata rupanya itu memang mazhab
Hambali, dan kekuatan mereka adalah pada hadis riwayat Muslim ini atau Bukhari dan Muslim, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan qa'iman, berdiri. Kita bangun, angkat kepala, sami'allahu liman hamidah, kata Nabi, hatta ta'tadil qa'iman, sehingga berdiri dalam keadaan qiyam. Jadi qiyam di situ menurut ulama mazhab Hambali, qiyam sebelum rukuk. Maka qiyam sebelum rukuk tangan di sini. Tapi kalau dalam mazhab Syafi'i ataupun jumhur kebanyakan mazhab, sami'allahu liman hamidah, berdiri dalam keadaan asal berdiri, yaitu tangan di sisi. Jadi ini dua timbul khilaf yang banyak di kalangan para ulama. Ada juga ulama yang menggabungkan antara kedua-dua pandangan ini, di mana mereka mengatakan kalau sekiranya kita i'tidal dalam keadaan yang lama, maka lebih lebih afdal kita letak tangan begitulah. Letak di sini. Maksudnya kita sembahyang tu kita letak gini kan. Bukan di sini, maksudnya di pusat ke di mana yang betul. Dah nampak apa ni? Kalau saya turun sikit, macam gini. Di sinilah di bawah. Kan? Macam gini. Okey. Jadi kalau lama baru buat begitulah. Okey, kita letak di sini. Maksudnya di antara maksud kita bersedekap. Ini panggilnya bersedekap. Tangan kanan diletakkan di atas tangan kiri. Kita letak gitu, itu namanya bersedekap. Jadi ulama yang gabungkan kedua-dua pandangan ini, mereka kata kalau kita i'tidal lama, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam, sunnah Nabi ketika Nabi ruku i'tidal, biasanya Nabi i'tidal dengan tempo yang sangat lama. Begitu juga ruku, begitu juga sujud. Okey. Tempo Nabi sangat lama kerana Nabi memperbanyakkan bacaan zikir ketika itu. Bahkan paling lama ketika dalam sujud. Jadi apa yang kita baca? Kalau kita biasa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sebenarnya bacaan tu ada banyak lagi lah. Ada bacaan zikir-zikir yang lain juga yang Nabi baca, dan ada juga kata ulama yang boleh kita ulang-ulang sebanyak-banyaknya. Okey? Ataupun kita berdoa apa yang kita mahu, kerana tempat yang makbul doa, kan? Tempat yang makbul doa ataupun tidak ditolak doa oleh Allah adalah ketika kita sujud. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, hendaklah kamu memperbanyakkan doa ketika sujud. Jadi waktu sujud tu banyak-banyak. Itu sebab kita boleh sujud lama-lama. Tapi biasanya orang mau sujud lama di mana? Sujud terakhir lah. Sebenarnya tidak ada dalil yang mengatakan hanya sujud akhir saja perlu dilamakan. Tidak. Sebenarnya boleh, bebas untuk kita pilih mana-mana sujud, atau ke semua sujud kita mau sujud lama lagi bagus. Cuma kenapa orang kasih terakhir? Takut lupa lah. Takut lupa. Kalau sujud terakhir ni kan, dia confirm ingat, dia lama-lama doa, okey, lepas ni tahiyat akhir, jadi senang. Okey, jadi itu bebas lah, tidak masalah. Okey, jadi para ulama, itulah pandangan antara pandangan para ulama. Dua itulah, bukan banyak. Yang banyak tu sedekap. Saya dah sebut tadi. Sedekap tu yang banyak. Pandangan sedekap ni ada banyak. Saya pun lupa berapa. Ada 9 lagi macam gitulah pandangan. Ataupun okey, ada yang pandangan letak begini, ada di dada, ada di perut, ada di pusat, ada di bawah pusat. Kemudian ada juga yang meletak di sisi sahaja, di kanan dan di kiri. Seperti sebahagian mazhab Maliki, kemudian Syiah pun amalkan begitu, dan Ibadiyah pun begitu. Tapi pendapat paling tidak kuat itulah pendapat Syiah tadi, atau sebahagian Malikiyah yang meletakkan tangan di sisi ketika solat. Kalau kita pergi Mekah atau Madinah, kalau kita nampak orang sembahyang tu ada 2 saja, ataupun 3 lah, kan kita katakan ada 3 pandangan, ada 3 kemungkinan. Sama ada orang tu mazhab Maliki, atau orang tu mazhab Syiah, atau orang tu mazhab Ibadiyah. Ibadiyah ni mazhab Khawarij sebenarnya. Dia mazhab Khawarij di mana? Di Oman kalau tidak silap saya. Tapi tidak saya sebut lah. Boleh search lah sendiri apa itu Ibadiyah. Dia orang ni adalah dia masalah politik. Okay? Tapi memang asalnya mereka ni bermazhab Khawarij. Kemudian mereka dapat mendirikan negara mereka. Tapi mereka kebanyakan solat begitu. Kebanyakan mereka solat begitu, mengikuti mazhab Maliki. Mungkin mereka ikut mazhab Maliki lah, wallahu a'lam.
Okey. Jadi ada di sini mana yang sunnah, mana satu sunnah, saya ringkaskan. Yang sunnahnya kita bebas meletakkan di mana-mana pun, di mana-mana sahaja. Dan dalam mazhab Syafi'i ini meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri, di atas dada atau di bawah dada atau di pusat atau di bawah pusat, itu hukumnya adalah sunnat apa? Hai'ah. Sunnat hai'ah. Dalam mazhab Syafi'i sunat ada dua. Sunat ada dua. Satu sunat apa? Satu sunat ab'ad, satu lagi sunat hayat. Hay'ah. Sunat ab'ad itu sunat yang menyerupai rukun, yang mana kalau tertinggal kita gantikan dengan sujud sahwi. Yang kedua sunat hay'ah. Sunat hayat. Sunat hayat ini kalau kita tertinggal pun tidak perlu ganti dengan apa? Dengan sujud sahwi. Antaranya apa? Ia bersedekap. Sebab dalam mazhab Syafi'i ini kalau letak di sisi pun sembahyang masih sah, tidak batal. Jadi kadang-kadang gara-gara ini bergaduh, tangan sini kah, di dada kah, di bawah, ini pun bergaduh. Jadi gaduh lah gara-gara mau tahu mana yang lebih sunnah. Ada bilang di antara dada dan pusat lah lebih sunnah. Padahal masalah ini telah dibincangkan lama oleh para ulama dahulu. Kita tidak perlulah bergaduh-gaduh, kita belajar, kita cari dalilnya. Dalil yang ada yang paling kuat pun yang di atas dada. Tapi itu pun sebagian ulama kata hadisnya tidak sahih. Sehingga itu kesimpulannya kalau mau ambil betul-betul pendapat yang syadid ataupun yang tegas adalah kesemua hadis-hadis bersedekap hukumnya dhaif. Yang sahihnya hanya satu saja hadis riwayat Muslim, yaitu meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri di mana-mana saja. Itulah yang paling sahih. Jadi suatu dulu saya masa baru belajar memang saya letak di dada lah. Tapi bila saya pergi ke Indonesia, ustaz-ustaz banyak di bawah pusat. Ustaz-ustaz tu banyak belajar di Yaman. Kemudian kita pun beli dia punya buku, beli majalah dia ada bahas tentang tu, dan dia sebut ada banyak mazhab, ada banyak pendapat, sehingga akhirnya kebanyakan mereka di sana, ustaz-ustaz di sana, dia memegang di mana-mana sahaja pun sunnah, asalkan jangan kita letak di sisi, kerana itu lebih menyerupai golongan Syiah, kan? Jadi terpulang bebas kita letak di dada kah, di bawah dada kah, di pusat kah, atau di bawah pusat kah, asalkan kita meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri, itu yang sunnah, yang sabit. Okey, tak perlulah kita kata mana yang lebih sunnah. Kalau kita mau ikut mazhab Syafi'i letak di atas dada, di bawah dada, itu Syafi'i, dan dia gunakan hadis yang dada juga. Mazhab Hambali di bawah pusat, mazhab Hanafi di bawah pusat, mazhab Hambali juga di pusat, kemudian di pusat atau di bawah pusat sikit. Mazhab Maliki di dada juga. Mazhab Maliki di dada, mazhab Syafi'i di bawah dada. Jadi memang masalah ni telah lama dibincangkan oleh para ulama. Okey. Kemudian rukun yang ketujuh, 2 kali sujud. Hadisnya adalah berdasarkan hadis Wa'il bin Hujur. Dia berkata, ra'aitun Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi wa idza qama minas sujudi rafa'a yadayhi qabla rukbatayhi. Aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, jika baginda sujud, maka baginda akan meletakkan kedua lututnya sebelum tangannya. Dan jika baginda bangkit dari sujudnya, maksudnya lepas sujud yang kedua, ingin berdiri semula, maka baginda akan mengangkat kedua tangannya sebelum lututnya, sebelum dua lututnya. Hadis riwayat Abu Dawud, Tirmidzi, An-Nasai, Darqutni. Tapi ulama hadis menilai hadis ini sebagai hadis yang dhaif. Okey. Sebab apa? Ada hadis yang lain lagi, yaitu hadis dari Abu Hurairah. Yang tadi hadis Wa'il bin Hujur, sahabat Nabi yang bernama Wa'il bin Hujur mengatakan Nabi sujud letak lutut dulu, lepas tu bangkit, angkat tangan dulu, baru lutut. Okey. Hadis yang kedua yaitu hadis dari Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Yang ini Rasulullah bersabda, kalau ikutkan ini lebih kuatlah sebab dia ucapan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Yaitu Rasulullah bersabda, "Idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabruk al-ba'ir wal yadha yadayhi qabla rukbatayhi." Apa kata Rasulullah? Apabila salah seorang di kalangan kamu sujud, maka janganlah dia sujud, dia merebahkan badannya sebagaimana unta. Apa dia? Unta. Sebagaimana unta
yang merebahkan badannya. Okey, unta. Apa itu unta? Unta lah camel, jamal, jamalun. Maka hendaklah dia meletakkan kedua tangannya dahulu sebelum kedua lututnya. Hadis ni sama juga riwayat Abu Daud, An-Nasa'i, dan lain-lain lagi, dan banyak ulama hadis yang menilai hadis ini lebih sahih. Dan Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani mengatakan bahawa hadis Abu Hurairah ini lebih kuat lagi dari hadis Wa'il bin Hujur yang pertama tadi. Okay, yang kita sebutkan tadi. Jadi mana satu? Okay. Letak tangan dulu kah? Lutut dulu. Yang ini pun masalahnya luas. Okay. Yang ini pun masalahnya luas. Dulu saya mula-mula saya letak tangan. Lepas tu saya pernah letak lutut dulu. Kan? Kita tanya Ustaz bilang lutut dulu. Bergaduh lah. Masing-masing ada hadis dia. Tapi sebenarnya akhirnya ada ulama yang cuba menggabungkan kedua-dua pandangan ini, di mana mereka mengatakan yang sahihnya hadis riwayat Abu Hurairah tadi tanpa tambahan di belakangnya. Apa dia? Idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir. Apabila kamu sujud, jika kamu salah seorang di kalangan kamu ingin sujud, maka janganlah dia sujud ataupun dia yabruk merebahkan badan seperti unta merebahkan badan. Kemudian tambahan di belakang tu adalah tambahan yang syadz. Ada tambahan yang ada kelemahan lah. Sehingga tu kita kena lihat unta. Bagaimana unta turun? Unta turun macam mana? Siapa tahu? Unta turun macam mana? Tak pernah nampak. Unta turun, dia akan turun kaki depan dia dahulu. Dia punya kaki depan tu, dia akan turun dulu. Tapi dia turun beginilah, lutut dulu lah. Sebab kaki dia, keempat-empat kakinya tu memang mengampai kan, terletak di atas tanah. Jadi dia akan rebahkan di badan dulu. Dia rebahkan lutut di bahagian hadapannya dahulu. Jadi macam mana kita ingin menyelisihi? Kata para ulama, cara kita menyelisihi ini menurut ulama yang menguatkan meletakkan tangan. Ulama yang kata meletakkan tangan lebih kuat. Kenapa? Sebab unta meletakkan kedua lututnya di bahagian hadapan. Dia letak lutut dia. Jadi cara kita menyelisihi unta, letak tangan. Maka menyelisihi unta. Tapi ada lagi satu pandangan, pandangan ulama yang menguatkan hadis yang pertama tadi, hadis Wa'il. Mereka mengatakan yang kaki di depan itu adalah tangan, kaki di belakang itu adalah kaki. Jadi cara untuk menyelisihi unta, jangan kita letak tangan, sebab tangan akan mewakili kaki depan dia. Maka hendaklah kita letak lutut dulu sebelum kita letak tangan. Jadi macam mana? Mana satu? Faham tak? Faham tak? Lutut dulu baru tangan. Tapi unta letak lutut dia. Okey, saya akan kuatkan ya betul. Itu cara dia. Okey, kita lutut kita turun, tapi sebelum kita letak lutut kita, tangan dulu kita ampai di depan. Itu lebih selamat kan, supaya tidak menyelisihi unta. Kalau kita fikirkan kenapa unta dia turun di depan tu, kemudian bagaimana cara dia turun? Kalau orang yang naik dia akan terasa unta tu bila dia turun dia akan turun dengan begitu cepat. Maksudnya dia turun dup begitulah kan. Dia tutup dia punya menghentak ke bumi, dia punya lutut tu. Jadi sebenarnya kedua-dua cara, sama ada letak tangan atau letak lutut, kedua-dua boleh menyamai unta. Kalau sekiranya kita turun lutut tapi kita turun dengan begitu cepat sehingga lutut kita ni berbunyi. Contoh kita sembahyang di atas surau kayu kan, surau kayu. Biasa kan di kampung-kampung selalu sembahyang di masjid ataupun surau yang kayu. Bila sujud saja tu guduk semua. Kenapa gitu? Sebab dia letak lutut dia. Jadi di situlah sebenarnya menyerupai unta, di mana dia turun dengan begitu sangat laju
dia memberatkan pada lutut dia. Caranya dengan kita meringankan lutut kita, sehingga kita turun tanpa berbunyi dengan kuatlah, kita perlahankan bunyi. Jadi kita turun lutut pun boleh perlahankan bunyi, atau kita letakkan tangan kita boleh supaya mengawal kita punya lutut daripada berbunyi. Tapi ada juga satu cara yang boleh menyamai unta, jika kita letakkan kedua tangan kita tuh, maksudnya macam kita terjun, paham nggak? Kita terjun dari atas tuh begini, boom. Ya itu pun sama juga, tidak boleh. Jadi tangan pun boleh jadi sama dengan unta, lutut pun boleh jadi sama dengan unta. Jadi kita kawal lah kedua-dua cara. Boleh kita menyelisihi unta dengan cara kita letakkan kedua lutut kita dengan perlahan-lahan. Kita letak tangan kita di atas ni, lutut ni, di atas paha ni, kita turun bersama-sama serentak, dengan kemudian kita lutut ni sampai di atas tanah. Ataupun kalau kita rasa lebih selesa turun tangan dahulu, kita turun tangan dahulu, sehingga tu kita punya lutut dapat dikawal daripada turun dengan sangat laju, atau sehingga berbunyilah lantai itu. Okey, jadi selesai masalah. Okey, tak payah gaduh, lutut dulu kah, tangan dulu. Ini memang menjadi menjadi khilaf yang terbanyaklah di kalangan para ulama. Pendapat pertama, ini kebanyakan ulama. Pendapat pertama yaitu turun lutut dahulu, bukan tangan, turun lutut, yaitu pandangan Abu Hanifah, mazhab Hanafi, pandangan mazhab Syafi'i, pandangan mazhab Hambali. Jadi 3 mazhab. Manakala pandangan yang kedua, yang turun tangan dahulu, adalah pandangan mazhab Maliki, Imam Malik, kemudian Al-Auza'i. Auza'i ini guru kepada Imam Syafi'i. Okey. Jadi mazhab Maliki, mazhab Auza'i mengatakan tangan dahulu. Jadi tidak boleh kita kata Imam Malik salah, sedangkan Imam Malik adalah guru kepada Imam Syafi'i. Jadi apa yang penting, kita gabungkanlah kedua-dua cara tu. Kalau siapa rasa tangan dulu selesa, tanganlah dulu. Siapa yang rasa lutut dahulu lebih selesa, turunlah lutut dahulu, tetapi jangan sampai sama dengan unta lah. Itu saja ringkas dia. Okey, kemudian yang ke-8, duduk antara dua sujud. Cara duduk antara dua sujud ni sudah kita sebut sebelum ni. Ada 2 cara duduk antara 2 sujud. Siapa masih ingat? Apa nama duduk antara 2 sujud? Nama istilah dia. Apa dia? Ada yang ingat kah? Ya, betul. Duduk iftirash. Okey. Hadisnya berdasarkan hadis Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di atas kaki kirinya dan menegakkan kaki kanannya. Itu dipanggil sebagai duduk iftirash. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Duduk iftirash. Tapi ada satu juga duduk yang dibolehkan, dipanggil sebagai duduk iqa'. Duduk iqa'. Okey. Cuma duduk iqa' ni dilarang ketika duduk antara 2 sujud. Hanya dibolehkan dilarang ketika duduk tahiyat. Duduk tahiyat awal tidak boleh kita duduk dengan cara duduk iqa'. Apa itu duduk iqa'? Kita duduk di atas 2 tumit kita. Duduk di atas 2 tumit. Kita tegakkan tumit kita, kemudian kita duduk di atas 2 tumit kita. Itu hanya dibolehkan dalam duduk antara 2 sujud, tetapi dilarang dalam tahiyat, duduk tahiyat, ataupun ketika duduk tahiyat awal. Okey. Tapi duduk tahiyat awal kena cara duduk iftirash lah. Kemudian yang terakhir duduk tahiyat akhir dipanggil sebagai duduk tawarruk, dan ada hadis dia lah. Jadi kita tidak sebutkan lagi. Kita sebut sekarang, saya ingin masuk kepada perkara-perkara sunat dalam solat. Dalam mazhab Syafi'i ada 2 sunat. Okey. Sebelum tu, dalam mazhab Syafi'i sunat ada terbagi menjadi 3. Sunat terbagi menjadi 3. Yang pertama sunat sebelum solat. Yang kedua sunat semasa solat. Yang ketiga sunat selepas solat. Ini kita pernah belajar juga sebenarnya, lama dahulu dah di sekolah. Pertama sunat sebelum solat, apa dia? Azan. Azan bagi lelaki sahaja. Iqamat. Yang kedua iqamat bagi lelaki dan perempuan, kan? Kemudian yang ketiga meletakkan sesuatu di hadapan sebagai penghadang, sebagai sutra. Okey, sebagai sutra. Ini sunnah yang mungkin jarang diamalkan. Okey. Hadisnya adalah berbunyi
anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari Ibnu Umar, kana idza kharaja yaumal 'id amara bil hurbah, fatawadda baina yadayhi fayusalli ilaiha wan nasu ra'ahu, kana yaf'alu dzalika fi safari. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila keluar pada waktu hari raya, maka baginda memerintahkan supaya diambil sebilah lembing yang pendek, lalu Nabi pun meletakkan di depan Nabi, letak lembing atau tombak letak di depan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun solat berhadapan dengan lembing tersebut, sedangkan orang ramai semua berada di belakang Nabi. Nabi jadi imam lah. Jadi Nabi letak lembing ataupun tombak di depan Nabi sekadar 3 hasta begitu. Okey, Nabi sujud di atas lembing tu. Apa tu tujuannya? Tujuannya sebagai penghadang. Ini sunnah. Ini merupakan sunnah. Sehingga itu apabila ada orang ingin lalu atau ingin limpas, orang Sabah bilang limpas lah, ingin lintas, maka hendaklah dia lintas di bahagian hadapan tombak tu. Tidak boleh limpas di antara tombak dan juga imam tersebut atau orang yang sedang bersembayang. Jangan kita limpas di depan orang sembayang. Hukum limpas, hukum lalu lintas di hadapan orang yang sedang solat adalah dosa besar. Apa dia? Dosa besar. Tapi kecuali kanak-kanak lah yang tidak tahu. Kanak-kanak kita boleh cuba halang, tapi sekadar termampulah. Kalau kanak-kanak tu berlari, akan kita pergi halang juga, mungkin takut-takut nanti akan mengalami kecederaan. Tapi sebenarnya Nabi SAW pernah, dalam sebuah hadis Nabi mengatakan, ini ada hadisnya. Itu kata Nabi, la tusallu illa ila sutra. Jangan kamu salat melainkan dengan meletakkan sutra. Sutra ni apa? Penghadang lah, penghadang. Okey. Wala yada' ahadan yamurru baina yadai. Maka janganlah kamu membiarkan seseorang pun lalu di hadapan dia ketika sedang solat. Fa in aba falyuqatilhu. Maka hendaklah dia mencegah. Jika orang yang ingin lalu tu ketika kita sudah cegah, dia tetap juga mau lalu, maka apa kata Nabi? Hendaklah dia berusaha melawan. Kalau diterjemah bulat-bulat memang agak dahsyat, bukan? Agak keras jugalah. Kata Nabi, falyuqatilhu. Kalau ikutkan falyuqatilhu ni, hendaklah engkau membunuhnya. Tapi tidak, itu bukan maksud sebenarnya. Yang dimaksud falyuqatilhu ni maksudnya Nabi menyuruh agar kita benar-benar cuba usaha untuk jangan ada orang lalu di hadapan kita. Kenapa? Sebab Nabi kata fa inna ma'ahu al-qarin. Kerana sesungguhnya orang tersebut telah ditemani oleh qarin, maksudnya syaitan. Ada syaitan yang sengaja membiarkan orang tu lalu di hadapan kita, membawa orang tersebut lalu di hadapan kita. Maka hendaklah kita cegah semampu kita. Okey? Hendaklah kita cegah semampu kita. Dan ada ulama yang mengatakan maksudnya hendaklah dia, kalau dia tetap juga selepas kita halang, dia tetap juga ingin lalu, maka kata Nabi hendaklah dibunuh. Maksud di sini kita berusaha betul-betul sungguh-sungguh. Kalau sekiranya orang itu mengalami kecederaan, maka kita tidak dikenakan hukuman, kerana itu merupakan perintah agama. Okey? Cuma bukanlah maksudnya disuruh bunuh betul-betul lah, tidak. Sebab apa? Sebab ada berapa? Ada 2. Yang saya ingatlah, kalau tidak silap saya ada 2 yang boleh menyebabkan batalnya solat seseorang sekiranya dia lalu di hadapan, dia limpas di depan. Siapa tahu? Agak-agak boleh teka kah? Apa yang menyebabkan batalnya solat sekiranya atau siapa yang boleh menyebabkan batalnya solat bila limpas di depan kita sembahyang? Siapa tahu? Ada yang tahu kah? Ada 2. Ada 2 yang boleh menyebabkan terbatalnya solat kita apabila dia limpas di depan kita sedang sembahyang. Yang pertama, anjing berwarna hitam. Anjing berwarna hitam. Dia ada hadis, cuma saya tidak ingat ada saya bawa di sini, tapi adalah dalam kitab sifat salat Nabi ada disebutkan, yaitu anjing hitam lalu di hadapan kita, maka solat kita menjadi batal kata Nabi. Kecuali sekiranya kita letakkan penghadang dan anjing itu lalu di hadapan penghadang tadi, sutra tadi.
Bukan sutra, kain sutra, tidak, sutra itu penghadang. Okey. Bila dia lalu di hadapan, maka solat kita selamat, tidak batal. Yang kedua, apa yang kedua? Siapa boleh teka? Siapa tahu? Orang limpas belum batal lah, tapi orang biasa limpas tidak batal. Yang boleh menyebabkan batal ada dua. Yang pertama tadi anjing warna hitam. Okey, anjing berwarna hitam. Yang kedua adalah wanita yang haid. Wanita yang haid. Kalau dia limpas di depan kita dan tidak ada penghadang yang kita letak, maksudnya tidak ada penghadang, maka solat kita boleh menjadi batal. Kecuali sekiranya dia limpas tu jauh sangatlah. Anggaran tu para ulama mengatakan kira-kira 3 hasta. Kalau dia limpas di depan kita lebih kurang antara 3 hasta tu, maka boleh batal solat kita. Okey, solat kita boleh batal berdasarkan hadis Nabi. Memang ada hadis Nabi sebut, hadis tu adalah hadis yang sahih lah. Okey, cuma dibincangkan oleh para ulama. Kalau sekiranya kita meletakkan garis, adakah memadai atau tidak? Sebab ada satu hadis Nabi, cuma hadis tu ada kelemahan lah, tetapi diamalkan oleh para ulama juga, iaitu Nabi pernah solat. Diriwayatkan bahawa Nabi SAW pernah solat. Sebelum Nabi solat, Nabi meletakkan garis. Kira-kira 3 hasta tu Nabi letakkan garis, lalu Nabi solat di belakang garisan tersebut, menunjukkan Nabi menanda tempat solat. Dari situlah diamalkan oleh para ulama, terutamanya ulama dalam mazhab Syafi'i, bahawa sekiranya kita ada memakai sejadah sekurang-kurangnya, itu sudah memadai, dianggap sebagai sutra. Sudah dianggap sebagai sutra atau penghadang. Jadi pastikan ada sejadah lah. Cuma itu masih ada khilaf. Sebagian ulama tidak setuju, mesti sekurang-kurangnya letak hanger. Boleh lah, letak hanger pun boleh. Okey. Sebab dalam hadis tadi, yang cuma hadis tu ada kelemahan, maksudnya tidak sahih. Cuma ada ulama yang tetap mengamalkan hadis tu. Nabi letak garis. Jadi kalau kita letak garis ataupun kita letak pensel pun, cuma dia tidak nampak sebenarnya. Sebab itu ada ulama yang tidak setuju kita kena letak sekurang-kurangnya benda yang menegak tinggi. Botol air contohnya, sekurang-kurangnya. Ataupun macam kita dulu-dulu di kampung, kalau saya ingat dulu-dulu kita kalau orang sembahyang, kita letak bantal. Ya, kan? Okay? Kita letak bantal pun boleh, atau kerusi di depan, atau kita solat dekat-dekat dinding atau tiang. Orang selalu limpas depan kosong kan. Itu sebab sekurang-kurangnya kita kena pakai sejadah lah. Itu sekurang-kurangnya. Jadi boleh menyelamatkan solat kita. Cuma dia tidaklah membatalkan solat. Orang tetap limpas, itulah tadi kata Nabi, hendaklah kita cegah dia, halang dia, kita letak tangan kita begitu. Bukan, tapi saya pernah, ini pengalaman saya sendiri di Masjid Bandaraya. Orang tu mau limpas di depan saya begini, letak tangan saya menghalang. Orang tu pergi salam lah pula saya. Terus saya tarik balik, terus saya sambung dia sembahyang. Tak boleh buat apa-apa. Sebab orang tu memang dia tak tahu apa-apa. Dia limpas, bila saya letak gini dia pergi salam. Dia ingat kita mau salam. Sebenarnya kita sedang solat sebenarnya. Itulah pentingnya ilmu sebenarnya. Kita kena tahu ilmu ni. Bagi orang yang tahu, sudah tentu dia tidak akan limpas di hadapan orang yang sedang solat. Bagi orang yang tidak tahu, maka dia memang akan limpas lah, kan? Kita pun kalau kita nampak anak-anak kita mau lari, mau jalan di depan orang sembahyang, cepat-cepat kita ambil anak kita tu, selamatkan. Okey, jangan biarkan dia limpas di depan kita sedang solat. Ustaz bilik apa dia? Salat tidak batal, melainkan 2 tadi saja, kan? Cuma kita kena cegahlah, perintah Nabi agar kita mencegah semampu kita. Jangan kita biarkan begitu saja, kita cegah. Tapi kalau misalnya orang tu tetap juga lalu mau buat macam mana? Biar sajalah. Orang tu yang berdosa, kan? Orang tu yang berdosa. Tapi kalau orang tu tidak tahu, mudah-mudahan Allah ampunkanlah, Allah maafkan, dan Allah pasti akan memaafkan orang yang tidak tahu. Tetapi
Tidak tahu ni, maksudnya jahil ni dibahaskan oleh para ulama jugalah. Jahil ni kadang ada orang yang jahil. Kenapa? Kerana dia yang membiarkan dirinya sendiri jahil, kerana tidak berusaha untuk belajar. Okey, jadi kita kena usaha belajar. Mudah-mudahan kita tidak termasuk di kalangan orang yang sengaja membiarkan diri dalam kejahilan. Kan? Sebab salah satu di antara pembatal keislaman juga adalah orang yang sengaja tidak mau menuntut ilmu. Kan? Orang yang tidak mau belajar. Orang yang sengaja tidak mau belajar bukan kerana malas, kerana dia memang tidak suka pada perkara agama. Maka orang itu telah terbatal keislaman dia. Ya, wal'iyadzubillah. Jadi tapi kalau kita sekadar kadang-kadang malas, kadang-kadang rajin, itu biasalah. Itu sebab kita kena berusaha lawan kita punya nafsu kita. Kita kena usaha sedaya upaya untuk belajar, menuntut ilmu. Oh, ada soalan. Ada. Okey, soalan. Bilikku bersebelah sama anak dan tempatku solat tu betul depan tandas. Apa hukumnya? Okey. Solat depan tandas, Solat depan tandas tidak ada masalah, yang penting tertutuplah, kan? Dia tertutup kita punya, jangan kita solat dalam tandas, itu tidak boleh. Larangan solat, ada larangan solat di tempat yang kotor seperti di tandas, tidak boleh. Juga seperti di tempat yang ada patung ataupun ada kuburan. Okey? Itulah antara tempat yang dilarang. Kalau letak hanger depan, kadang-kadang di surau orang lalu depan yang kosong. Tidak masalah lah, kita letak hanger pun boleh. Kan, sekurang-kurangnya macam tadi saya sebut tadi, satu garisan kita letak di hadapan kita. Kalau stokin? Letak stokin boleh, tidak masalah. Letak je apa-apa. Tu sebab kalau kita pakai sejadah lebih maklum lah, orang nampak sudah ada sejadah. Kalau boleh, kadang-kadang orang tak mau pijak tu sejadah, kan. Okey. Kalau solat di rumah tiba-tiba kucing lalu depan kita tengah solat, apa hukum? Batalkah? Tidak batal. Yang batal solat dua saja tadi. Apa dia? Anjing dan wanita yang haid. Wanita yang haid. Macam mana kita tahu wanita tu haid ke tidak? Nah, kena tanya lah. Oh, haid ke tidak kalau limpas depan saya tadi? Alah, haid ni. Alah, batal solat. Ulang baliklah. Kena ulang semula. Tapi selain itu tidak batal, tetapi boleh mengurangkan kesempurnaan solat kita. Okay? Kalau ada kucing, kita boleh halang. Halang kucing tu sekadar mampu. Tapi kalau kucing tu lari, biar sajalah. Sebab kita sudah berusaha. Yang penting usaha. Sebab perintah Nabi kata, wala yada ahadan yamurru baina yadayhi. Perintah Nabi ni menurut para ulama wajib. Okey? Janganlah kamu membiarkan seseorang pun, ahadan di sini apa jualah? Tidak semestinya manusia, termasuk haiwan. Jangan biarkan seseorang pun lalu di hadapannya yang sedang solat. Jadi perintah tersebut menunjukkan kewajiban. Wajib kita menghalang. Tapi sekiranya kita sudah halang tetap juga limpas, maka kita sudah terlepaslah. Kita tidak dianggap sebagai berdosa. Tapi kalau kita mampu halang, kita tidak halang, kita biar jadi limpas, malaslah mau halang, maka kita akan dikira sebagai berdosa. Solat tetap sah, tapi berdosa kerana tidak menghalangi. Sebab memang itu peraturan dia. Dalam sembahyang tidak boleh ada yang lalu di hadapan kita. Macam mana pula kalau di Mekah tu? Okey, Mekah ni lain lah. Kalau di Mekah, Mekah dia ada pembahasan yang tersendiri. Mekah ada pengecualian. Di Mekah saja satu-satunya tempat yang tidak perlu meletakkan penghadang di hadapan. Ada perintah, tapi saya tidak ingat hadis dia. Cuma Nabi SAW ketika solat di sana, Nabi tidak pernah pakai penghadang. Kerana kita punya penghadang kita adalah Kaabah itu sendiri, kan? Kaabah itu sendiri. Jadi kalau kita solat di sana ada kalau tetap ada orang limpas di depan kita, solat kita tetap sah. Okey. Cuma lebih selamatlah. Jawapan lebih selamatnya kita tetap usaha mencegah, kecuali sekiranya kita sebagai makmum. Kalau kita makmum, kita sedang solat berjamaah, ada orang limpas depan kita, maka itu boleh. Sebab jika kita sembahyang berjamaah, yang tidak boleh limpas di hadapannya hanya seorang saja, yaitu imam.
Tapi kalau kita sembahyang bersendirian, maka tidak boleh orang limpas di depan kita. Tapi kalau sembahyang secara berjamaah, maka imam tu sahaja yang tidak boleh ada yang limpas di hadapan dia. Dan imam tu tidak perlu pakai sutra, tidak perlu pakai penghadang, kerana penghadangnya adalah Kaabah itu sendiri. Maksudnya dia kena solat. Dan di sana sunnah kita bukan tengok tempat sujud. Untuk di Mekah, kita sunnah mata kita lihat Kaabah. Okey, kalau solat di Mekah. Okey, pembahasan di Mekah ni berbeza sedikitlah dengan kita sembahyang di tempat lain. Okey, wallahu alam. Jadi saya kira cukup dahululah untuk ni sunnah-sunnah sembahyang ni. Ada 3 tadi. Saya baru sebut sunnah sebelum solat. Ada sunnah semasa solat, ada sunnah selepas solat. Okey, sunnah sebelum solat telah kita sebutkan. Semasa solat itulah yang kita sebut tadi, ada 2, sunat ab'ad dan sunat hai'ah. Okey, sunat ab'ad dan sunat hai'ah. Dan yang ketiganya sunat selepas solat, iaitu berzikir dan membaca doa. InsyaAllah kita akan sambunglah pada minggu hadapan. Okey, jadi saya kira sudah habis sudah soalan kan? Tidak ada. Teruslah ni soal jawab tadi. Kalau selepas solat boleh terus bersilakah? Itu kan soalannya, betul kan? Kalau lepas solat terus bersila. Lepas solat kita bebas, boleh buat apa-apa sajalah. Habis saja solat, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Kita tidak berzikir pun tidak masalah. Sebab zikir hukumnya sunat sahaja. Okay, begitu juga baca doa, sunat sahaja. Cuma adabnya mengikuti sunnah Nabi, sebaiknya sehabis solat kita berzikirlah. Sekurang-kurangnya kita baca astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Kemudian selesailah. Okey. InsyaAllah lah kita sambung lagi pada minggu hadapan lah. Kalau ada soalan lagi kita boleh sambung. So kita baru masuk sunnah sebelum solat sebenarnya. Sunnah semasa solat lagi banyak sebenarnya. Nanti kita akan sebut pada minggu hadapan. Sunnah selepas solat yang tentang zikir tadi juga ada pembahasan yang insyaAllah akan saya sebutkan pada minggu hadapan insyaAllah, ataupun pada masa akan datang. Jadi itu sajalah untuk hari ini. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.